Terima kasih, Surah Kemal. Ini sebenarnya ramai mahasiswa sedang menunggu keputusan ini di depan kaca TV. Jadi daripada 20 universiti awam dan 3 politeknik premier, kita telah mempunyai senarai akhir yang akan meneruskan cabaran perniagaan program franchise siswa 2021. Jadi saya akan umumkan di antara 10 yang berjaya, yang pertama University Malaysia Kelantan, UMK, dengan jenama Cendol Asia dan jenis perniagaan Cendol Pelbagai Perisa. Yang kedua, Universiti Melaya, jenama Cookies Space, jenis perniagaan Biskut Modern. Yang ketiga, Universiti Sultan Zainal Abidin, UNIZA. Dibahamkan UNIZA ini sedang menunggu di depan TV ramai itu. Jenama Kalut Cafe, jenis perniagaan mi sup dan cendol durian. Keempat, Universiti Malaysia Perlis, UNIMAP, dengan jenama perniagaan doorstep delivery, jenis perniagaan perkhidmatan penghantaran. Yang kelima, Politeknik Unku Umar, jenama di Kutkis, jenis perniagaan kios kek dan brownies. Yang keenam, Universiti Kebangsaan Malaysia, jenama Churros Manjung, jenis perniagaan makanan churros. Yang ketujuh, Universiti Melaya Sarawak, Universiti Malaysia Sarawak, dengan jenama Toasty Empire, jenis perniagaan kafe western food. Tempat ke-8, Universiti senarai ke-8, Universiti Teknikal Malaysia Melaka ataupun UTEM, dengan jenama Apai Mobile, iaitu perkhidmatan pembaikan telefon. Ke-9, Universiti Sains Malaysia dengan jenama Cat Express, iaitu perkhidmatan kurier. Dan tempat yang ke-10 yang berjaya layak ke pertandingan akhir ini adalah Universiti Pertahanan Nasional Malaysia dengan jenama Sport Massage, iaitu pusat terapi sukan. Begitu saya cakap, Akmal, senarai 10 senarai akhir yang berjaya untuk cabaran niaga program franchise seterusnya. Terima kasih. Baik. Baik, tahniah kita ucapkan kepada semua senarai akhir program franchise siswa 2021, dan juga terima kasih kita ucapkan kepada kedua-dua tetamu untuk segmen Ball Biz seketika itu tadi. Terima kasih kita ucapkan, dan saudara Biz Malaysia mengakhiri dan juga menutup tirai untuk edisi 15 September 2021.